Bismillahirrahmanirrahim uh, Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Okey hari ni kelas ayat ahkam Saza akan mulakan dengan tajuk baru Jadi tajuk baru kita adalah berkaitan dengan puasa Kita dah nak dekat Ramadan kan sekarang ni ya, Alhamdulillah lagi Hari ni dua syaban Kalau tak silap Saza Hari ni dua syaban Jadi ada dalam lebih kurang dua puluh 6 hari sahaja lagi Eh 27. 28 hari saja lagi untuk masuk Ramadan. Jadi ayat Quran yang akan kita belajar hari ini, tafsir oh, ayat hukum yang akan kita belajar hari ini adalah berkaitan dengan ijabussiyam bil ilzam. Kini al maudu' fi hadha al yaum huwa ijabussiyam bil ilzam. Kewajipan berpuasa uh, secara mutlak. Kiranya puasa ni memang tak ada khilaf lagi. Kewajipan berpuasa secara mutlak. Jadi kewajipan, tajuk kewajipan berpuasa secara mutlak ni datang daripada ayat yang mana? Iaitu ia datang daripada Surah Al-Baqarah ayat 185. Okey, dalam tajuk ni ada empat elemen yang akan Ustazah terangkan kepada kamu. Empat elemen tu dia macam biasa yang kita belajar sebelum ni lah. Yang pertama, uh, Ustazah akan terangkan kepada kamu yang paling penting, empat paling penting ni kamu mesti hafal lah. Empat paling penting yang kamu mesti hafal adalah Surah. Jadi, kita dah tahu dah surah Al-Baqarah yang akan kita belajar. Okey, surah Al-Baqarah yang akan kita belajar 185. Yang pertama, fahmi surah. Faham ayat tu, bukan surah keseluruhan, ayat. Ayat al-ayah. Ha, dia merujuk kepada ayat yang akan kita pelajari itulah. Memahami ayat yang akan kita pelajari tu secara detail. Dan Ustazah kali ini Ustazah nak terangkan kepada kamu dalam bahasa Melayu dulu supaya next seterusnya kita akan pergi satu-satu. Nanti Ustazah akan terangkan Kemudian poin yang kedua atau perkara kedua yang kamu perlu faham dalam tajuk ni, dalam tajuk ayat hakam yang hari ni adalah ma'anil kalimat. Yang ni pun Ustazah akan terang kepada dalam video, bukan video, next. Sekejap lagi. Yang ketiga, tafsir. Tafsir ni kita akan pergi kepada satu-satu ayat. Tafsiran dia. Tafsiran dengan makna kefahaman beza Makna kefahaman, kita faham dari sudut makna dia, terjemahan dia. Tapi kalau tafsir ni, dari sudut balaghah dia, dari sudut uh, hukum hakam dia, dari sudut dari sudut contohnya sebenarnya balaghah hukum. Uh, boleh jadi juga dari segi nahu, sorof. Nahu, sorof. Ha. Yang ni tafsir. Tafsir dia akan panjang lagi lah. Dan yang terakhir, al-ahkam wa-dilalat. Yang, ni, yang ni mungkin masuk sekolah nanti baru saya akan ajar. Tapi ni empat elemen yang akan kamu pelajari dalam tajuk Ijabusiyam bil-ilzam. Apa tadi yang ijabusiyam bil-ilzam? Kewajipan berpuasa secara mutlak. Okey. Seterusnya untuk kefahaman ayat. Kefahaman surah ni. Kefahaman surah yang kita pelajari. Ataupun kita kata tadi. Ayat. ayat Mi'ah. Wa khamsata. Wa samanun. Okey. Sampailah. Okey. جدي أياني سما سما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم wala'allakum tashkurun Okey tadi ustazah dah bacakan ayat ni dan kenapa ustazah potong ni ada sebab supaya kamu tahu dalam ayat yang panjang ni apa ataupun elemen apa yang perlu kamu perhatikan secara satu persatu jadi kita tengok terjemahan nah syahrur ramadan alladhi unzila fihi Quran beberapa hari yang ditentukan itu ialah bulan Ramadan iaitu unzila fihi alquran bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran. Okey, ni bahagian pertama. Kemudian dikata hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Huda iaitu menjadi petunjuk. Apa yang menjadi petunjuk? Quran tu yang menjadi petunjuk. Petunjuk kepada siapa? Linnas wa bayyinatin minal huda. Sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu wal furqan. Dan pembeda. Pembeda ni pembezalah antara hak dan batil. Okey. Seterusnya faman shahida minkum ash-shahra Lepas Allah cerita bulan Ramadan padanya diturunkan Quran, Allah kata Quran ni pula menjadi petunjuk kepada manusia dan menjadi penjelasan dan dia tergolong dalam dalam golongan petunjuk dan juga furqan, pembeza. Kemudian Allah sebut, terus sebut. Allah kata, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمْ Barang siapa yang syahidah? Syahidah apa? Syahidah ni menyaksikan ataupun nampak. Min kumus syahrah. Siapa yang nampak bulan? Fal Dan berpuasa lah. Okey, tengok terjemahan dia. Dia kata, kerana itu, barang siapa di antara kamu hadir di negeri tempat tinggalnya di bulan itu, maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu. Ini saya akan terangkan dalam uh, makna kalimat nanti. Maksud dia kat sini, Faman syahidah min kumus syahrah fal yasum. Siapa yang tengok bulan nampak anak bulan. Ha ada je orang yang nampak anak bulan Ramadan, dia bagi tahu dekat orang lain dan orang lain tu pun kena puasa. Dan dia tak boleh kata aku rasa macam aku nampak je bulan anak bulan Ramadan tak boleh rasa-rasa. Syahida ni dia merujuk kepada dia ada dekat tempat dia melihat anak bulan tu dan dia betul-betul nampak. Tu. Kemudian wa man kana okay. maridan. Gih. Allah suruh falliyusum. Allah suruh kita kena puasa bila nampak bulan. Tapi Allah kata wa man kana maridan. Ada kelonggaran dan barang siapa yang marid, marid maksudnya sah, sakit ataupun au ala safar ataupun dia sedang dalam permusafiran. Fa iddatum min ayyamin ukhra. Kita tengok barang siapa yang sakit tadi saya sebut. Kemudian dia boleh berbuka. Maka wajib baginya berpuasa tertinggal tadi dalam perjalanan. Ah. Siapa yang sakit dan juga dalam perjalanan. Maksudnya uh, musafir. Lepas tu kalau dia buka. Fa'iddah. Fa'iddah tu maksudnya. Um, maka wajiblah baginya berpuasa sebanyak maksudnya ganti. Fa'idah tu min ayya min ukhar. Dia mestilah ganti balik puasa dia. Pada hari-hari yang selepas tu. Selepas tu bukanlah maksud selepas hari dia dia tinggal tu tak. Selepas Ramadan lah sebab sepanjang Ramadan dia kena masih puasa lagi. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah mengkehendaki kepada kamu kemudahan dan Allah tak mahu menyusahkan kamu. Ini bukti rah rahmatnya Allah. Kita tengok kat sini pula. Okey, Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak ke uh, menghendaki kesukaran bagimu. Kemudian Allah kata walitu kamilul iddata walitukabbirullah ala ma hadakum. Dan hendaklah kamu mencukupkan bilangan tukmil, menyempurnakan al iddah bilangan. Iddah ni bilangan hari. Maksudnya kalau lah Ramadan tu 30 hari, 30 hari lah kamu kena kita semua orang Islam kena berpuasa. Tak boleh dia kata hmm, Alah 29 jelah. Uh, rasanya 29 hari cukup. Tak boleh. Tukmil. Dia kena menyempurnakan iddah bilangan tersebut dan hendaklah kamu mengagungkan Allah wali tukabbirullah ala mahadakum. Eh, okay, siapa tahu? Apa maksud wali tukabbirullah ala mahadakum? Dan hendaklah kamu mengagungkan Allah atas petunjuk yang diberikan ala mahadakum. Tukabbir. Ah, ha, siapa tahu? Okey, kamu cuba fikir eh. Lepas kita dah sempurnakan 30 hari puasa, lepas tu kita apa? Orang takbir bila? Ha, walitukabbir. Jadi ini adalah rizak ataupun hadiah daripada Allah setelah orang mukmin berpuasa tukmilul iddah. Dengan menyempurnakan 30 hari ataupun 29 hari itu. Kalau dia sempurna, barulah dia akan rasa membesarkan Allah tu. Sebab itulah waktu hari raya kita bertakbir. Walitukabbirullah ala Dan kita kena tahu bahawa puasa ni adalah petunjuk daripada Allah kepada kita semua. Kemudian Allah kata Wala'allakum tashkurun. Moga-moga kamu semua bersyukur. It, jadi itulah penjelasan kepada ayat Al-Quran tentang tajuk ijabussiyam bil ilzam. Okey, selesai kita pada bahagian kefahaman surah lah, kat sini. Selesai yang tadi saya terangkan. Sekarang ni kita masuk kepada maanil kalimat pula. Baik, seterusnya kita masuk kepada ma'anil kalimat. Dan ma'anil kalimat yang pertama adalah Ramadan. Ni saya nak kamu buat nota ni. Kamu buat elok-elok lah saya sebab tengah kalut-kalut tadi. Jadi ada kesilapan-kesilapan yang tak dapat dielakkan. Jadi kamu buat elok-elok lah nanti ya. Rujuk pada nota yang saya bagi juga. Ni saya dah ringkaskan. Ma'anil kalimat yang pertama adalah perkataan Ramadan. Ingat tak tadi ayat tadi tu? Macam Allah sebut? Syahrul ramadhan allazi unzila Ramadhan. Jadi apa maksud Ramadhan kat sini? Ramadhan adalah ismu syahril mubarak. Jadi ada dua maksud Ram uh, bagi Ramadhan. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Dua maksud bagi Ramadhan uh, dalam buku dalam buku tu dia buat satu ya, dia buat panjang tapi susah bagi dua. Ramadhan dia adalah yang pertama dia adalah ismu syahrul mubarak. Dia adalah nama bagi bulan yang diberkati. Jadi Ramadan ni dia nama. Dia bukanlah satu benda yang kita kata macam pelik ke apa ke tapi dia adalah nama bagi satu bulan yang uh, di, diberkati. Sebab apa bulan tu diberkati? Ha kenapa dia diberkati? Kenapa bulan lain tak diberkati? Allah tak sebut pun khusus diberkati. Ada bulan-bulan haram antara amalan-amalan yang diterima pada bulan-bulan tersebut. Cuma dalam Ramadan ni dia Uh, satu kata nama bagi bulan yang diberkati secara khusus Sebab apa? Cuba ingat balik ayat tadi Allah sebut Syahrul Ramadan alladhi unzila fihila qur'an Ramadan dia menjadi bulan yang diberkati disebabkan Pada dia ada Al Ada Al-Qur'an Okay, kamu cuba ingat balik eh. uh, Malaikat Dalam banyak-banyak malaikat yang paling mulia Yang paling uh, diagungkan Yang paling Nabi sayang Malaikat apa? Malaikat Jibril. Sebab apa Jibril mulia? Sebab Jibril turunkan uh, wahyu melalui... Allah, uh, daripada Allah, wahyu diturunkan melalui Jibril. Kemudian kita tengok lagi. Rasulullah SAW. Kenapa Rasulullah SAW menjadi rasul yang paling mulia? Sebab Rasulullah SAW adalah rasul yang diturunkan kepadanya Al-Quran. Macam tu juga Ramadan. Kenapa Ramadan menjadi... Bulan yang mulia sebab pada Ramadan tu diturunkan ke Al-Quran. Poin dia apa? Poin. Poin dia saya nak cerita. Apa-apa sahaja yang berkaitan dengan Al-Quran dia akan menjadi mulia. So bayangkanlah diri seorang manusia yang dimasukkan Al-Quran dalam diri dia. Dia buang segala kelalaian, permainan-permainan yang melalaikan. Tindakan-tindakan uh, yang boleh melarakan. Dimasukkan Al-Quran. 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 Bacaan Al-Quran. Kefahaman Al-Quran. Lagi apalagi disibukkan diri dia dengan Al-Quran. Dia akan jadi orang yang mulia. InsyaAllah. Sebab bukti kita tengok kat Ramadan. Malaikat Jibril. Dan juga. Rasulullah SAW sendiri menjadi mulia disebabkan Al-Quran. So Ramadan ni kalau tak ada Quran dalam dia boleh jadi dia sama je macam bulan Muharram, Safar, so, Rabiul Awal, Rabiul Akhir dan sebagainya. Tapi Ramadan menjadi mulia, dimuliakan oleh Allah dan sebagainya disebabkan padanya ada Al-Quran. Ingat poin uh, ni penting. ingat poin penting ni betul-betul. Okey, tadi you sebut tentang Al-Quran. Jadi Al-Quran ni apa? Kenapa Quran ni terlalu mulia dan apa je yang berkaitan dengan dia akan menjadi mulia? Apakah Al-Quran? Apakah maksud Al-Quran? Syahrul Ramadhan al unzila fihi Al-Quran So, ma'anil kalimat yang kedua adalah Al-Quran Apa maksud Al-Quran? Al-Quran adalah kalamullahil al-munazzal Munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran adalah kalam Allah Yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, barulah kita tahu bahawa Al-Quran ni dia sangat-sangat mulia Sebab dia adalah kalam Allah ada ke benda lain yang lebih mulia daripada kalam Allah? Kalam siapa yang paling mulia? Ha, persoalan tu memang kita takkan takkan perlu susah-susah jawab pun sebab semua sedia maklum kalau apa sahaja yang berkaitan dengan Allah pasti mulia. Okey, seterusnya perkataan yang seterusnya Syahrul Ramadan allazi unzila fihi quran wa bai uh, hudal linnas. Huda. Huda kalau kita tengok terjemahan dia maksudnya petunjuk, petunjuk. Jadi ma'anil kalimat dia adalah dilalatun wa irsyadun. Petunjuk tu terjemahan Melayu. Tapi makna bagi huda adalah dilalah, bukti. Dia satu benda tak boleh jadi petunjuk kalau dia tak terbukti betul. Contoh eh. Uh, irsyad ni sesuatu yang menunjuk kepada kebenaran. Sebagai so, bagi contoh mudahlah. Ada satu peta yang dilukis, kamu nak-nak pergi, ni lah contohnya kamu nak pergi Australia baru lama lancung. Dan kamu diberikan satu peta oleh seorang lelaki yang tidak siuman. Kemudian lelaki tu dia memang suka lukis-lukis-lukis entah apa-apa. Lepas tu lelaki tu pula dia memang orang tanya rambutan, contoh-contoh. Kemudian tiba-tiba dia pergi petang Dia kata, nah lah pergi Australia. Dia pergi Australia pun dia tak pernah. Kamu rasa kamu akan anggap benda tu sebagai petunjuk tak? Tak kan? Ha, jadi samalah. Quran ni dia huda. Dia akan jadi petunjuk. Disebabkan sifat-sifat yang ada dalam dia. Sebabkan dila lah. Dia terbukti. Quran ni terbukti. Betul. Tepat. Ha, kemudian dan dia juga bukan sahaja betul dia juga malah menunjukkan jalan kepada sesuatu benda yang benar. Itulah huda. Okey, seterusnya, al-bayinat. Ha, ni ada ni. Al-bayinat. Huda tadi petunjuk al-bayinat penjelasan. Al-bayinat penjelasan-penjelasan. Jadi apa maksud al-bayinat? Al-bayinat adalah al-ayatul al, adalah al wadihatul zahirat ayat-ayat Quran yang jelas dan zahir apa yang dimaksudkan dalam ayat tu. Dia bukan mutasyabihat lah. Dia bukan ayat yang cerita tentang eh apa dia maksud dia. Kita tak terfikir pun apa maksud dia tak. Dia adalah al-bayyinat ni maksudnya satu benda yang jelas dan orang tak tak tertanya-tanya dah benda apa. Contoh, dalam Quran Allah sebut Allah sebut qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu Esa. Ada benda yang kita tak faham ke? Jelas kan? Jelas. Ah ha, jelas. Jadi jelas Allah nak kata Allah tu Esa. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Esa tu maksudnya Allah tu hanya kepada dia tempat kita minta. Lam yalid wa lam yulad. Dan Allah tu Esa tu maksud dia tak melahirkan dan tidak dilahirkan. Jadi Quran ni jelas. Dan salah satu bayinat uh, dalam Quran ni maksudnya menunjukkan bahawa Quran ni menjadi bayinat ataupun uh, satu benda yang sangat-sangat jelas sebab Quran dia ada tafsir. Dan ha, dia punya sebab tu kamu kena belajar ulum Quran. Nanti kamu tingkatan 4 insyaAllah kamu akan belajar ulum Quran. Dalam ulum Quran kamu akan belajar macam mana. Quran tu dijaga daripada zaman Nabi sampai lah ke zaman para sahabat. Kemudian tabi'in. Kemudian tabi'in tabi dan sampai kepada kita. Jadi dia satu benda yang jelas. Allah jaga. Bukan sahaja Allah jaga Quran tu dan Allah Allah malah jaga ilmu-ilmu Quran tu. Cara kita baca pun masih sama lagi dengan Syekh-Syekh Arab. Walaupun kita tak pernah pergi Arab sebagai contoh. Okay, ma'anil kalimat yang seterusnya adalah syahidah syahrah. Ingat tak tadi saya sebut syahidah? Syahidah syahrah. Apa maksud syahidah syahrah? Syahadahu wa hadarahu wa huwa mukallafun syara'an. Okay, maksud syahidah ni. Syahidah kalau ikut terjemahan dia nak kata. Uh, apa tu? Menyaksikan lah, telah menyaksikan. Maksud kat situ adalah satu. Yang menyaksikan tu dia mestilah syahadahu. Dia mesti betul-betul tengok. Dia tak boleh macam. Uh, saya tengok dekat video je. Tak boleh. Dia mesti betul-betul dengan mata kepala dia sendiri. Syahadah. Dia betul-betul menyaksikan benda tu. Maksud syahadah ni menyaksikan depan mata dia. Tu maksud syahadah. Nazara tengok daripada jauh. Ataupun. Uh, apa manggil. ra'a ah. Ra'a ah tu boleh dia tengok daripada jauh. Syahadah ni betul-betul tonton depan mata. Kemudian. Dan dia mestilah hadir pada tempat. Orang tengok anak bulan tu. Dia tak boleh. Dia tengok tapi. Uh, dia duduk mimpi ke. Tak boleh. Tak boleh dia memang kena hadar hadarahu wa huwa mukallafun syar'an dan dia juga mestilah orang yang mukallaf kalau contohnya ada seorang budak kecil yang tak mukallaf lagi ataupun orang uh, orang yang gila dia tak mukallaf tiba-tiba dia kata oh aku nampak anak bulan Ramadan aku nampak anak bulan Ramadan dan dia pun ada dekat tempat dia menyaksikan tu contohnya kita boleh terima tak tak boleh jadi kena ada kalau dia cakap kena ada orang lain yang mukallafun syar'an mukallaf secara syarak apa maksud mukallaf Mukallaf ni maksudnya dia telah di, uh, menanggung tanggungjawab agama. Uh, dia dah sampai umur balik. Kemudian dia mampu melaksanakan tanggungjawab agama dan sebagainya. Okay. Um, Ma'anul kalimat seterusnya. A'la safarin. A'la safarin maksudnya musafiran fi'alan. Musafir secara jasad dia lah. Uh, dia tak boleh dikata musafir. Um, Semalam aku mimpi pergi Eropah tu kira aku musafir lah tak boleh. Dia kena musafir secara fi'lan. Secara perbuatan dia. Musafir. Dan terakhir. Kita terakhir. Eh? Ha? Terakhir ni adalah. Lituk milul iddah. Okay. Lituk milul iddah. Apa maksud lituk milul iddah? Lituk mil. Me, uh, untuk menyempurnakan iddah bilangan. Okay. Maksud dia adalah. Yaktamilu adadi ayam syahri bi an tasumuha kamilatan nah, ni bi an tasu ka orang Melayu selalu sebut pasal ha, kalau tak cukup puasa tak boleh raya ya kita nampak macam lawak kan tapi hakikatnya sebenarnya ada dalam Quran ah ha, ni ini ini adalah bukti percakapan uh, orang-orang tua Melayu bukan susah nak kata kita kena percaya semuanya dak tapi apa yang disebutkan tu ada ada dasar dia lah dari sudut agama eh uh, maksudnya orang Uh, yang muslim dan beriman dia kenalah litu kamilul iddah yaktamilu dia kena menyempurnakan yaktamil menyempurnakan adadu ayami syahri dia kena menyempurnakan bilangan hari-hari pada bulan tersebut maksud menyempurnakan tu bukannya dia duduk tidur relax tiba-tiba bang bangun 30 hari betul raya tak boleh dia kena antasumuha kamilatan maksud litukmil ni dia mesti menyempurnakan dalam bentuk dia melaksanakan apa yang disuruh iaitu berpuasa secara penuh berpuasa secara penuh kalau tak ada uzur macam kita dah belajar daripada kita faham daripada ayat sebelum ni ayat yang kita baca tadi kalau ada uzur itu lain qalah tapi kalau tak ada uzur apa-apa dia kena sempurna dia kena sempurnakan 30 hari tu dan kat sini juga adalah bukti kewajipan berpuasa. Dan sebenarnya ayat ni dia ada sebelum ni. Sebelum ayat ni dia ada ayat berkenaan dengan uh, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi ayat tu saya buka sah. Okey, jadi ni ayat yang saya sebut tadi. Ni ayat 183. Ni ayat 184. Kamu nampak ke tak ni? Ha. Ni ayat 183. Ni ni dan 184. Ayat 183 ni cerita pasal wahai orang-orang beriman di di uh, di, di syariat yang kepada kamu puasa. Ini dia dah jelaskan awal-awal lah. Kemudian uh, ayat 184 barulah ayat tadi yang 185 kita belajar tadi. Okay. Jadi ke ayat 185. Allah, kamu tak ada tengok apa. 185. Jadi ke semua ayat-ayat ni. Uh, 183, 184 dan 185. Ustazah nak sila hafal. Ustazah ulang sekali lagi. 184. 18, 183, 184 dan juga 185 ni pun. Nampak. 185 ni pun wajib hafal. Okey, itu sahaja daripada ustazah. Tugasan uh, kamu adalah untuk hafal ayat dan juga satu lagi tugasan kamu tolong buat nota yang ustazah sekejap lagi. ustazah bagi ya.